last saya akan start welding. Okey, saya welding sekarang. Kurang macam ni. Welding ni tak berapa nak lekat sangat, sebab saya acak dulu semacam cakap semalam. Sudah pukul 10 pagi. Saya masih welding lagi. Anda boleh tengok lah. Kerja welding ni macam ada up sikit. Kurang macam tu lah. Saya baru lepas welding telinga. Saya panggil telinga lah untuk kunci ni. Jadi saya nak test welding ni kuat ke tak. Jadi saya perlu cungkil lah macam ni, cokeh. Orang Kelantan panggil cokeh. Sebab masalah yang slack satu tadi, semalam saya dah tengok tu, terbuka kat sini. Jadi saya kena welding balik lah. Saya dah cap semalam. Bila dah cap ni, jadi besi dengan besi tu dia nak touching, nak sentuh agak susah. Tak berapa ngam. Yang ni okey. Saya baru cap. Sebenarnya kerja-kerja welding ni, kalau you tak mahir, nampak je kadang-kadang tukang welding buat senang. Sebab kerja rapper dah berapa ribu jam, berapa puluh ribu jam lah menghadap benda ni. Yang okey, yang sini lah.
lah tadi. Macam terbuka tu. Okey yang ni. Ni nampak yang ni ya. Jadi bila terbuka macam ni, saya kena welding ya. Lagi lah. Hampir 3 jam daripada 8.20 lebih ke 11 pagi. Saya akan cat lah bagi kasih kering. Nak elok sebenarnya dalam 4 hari ke 5 hari jugalah. Kalau cuaca panas, cat ni baru-baru betul-betul kering. Saya terpaksa cat juga semalam, sebab kalau tak cat kat dalam tu memang tak boleh cat. Sebab benda ni dia lekat kat dalam tu. Alhamdulillah siap.